Orang viking ni punyalah popular sampai banyak filem box office yang cerita pasal diorang. Kalau nak tahu kenapa diorang ni popular korang kena tengok video ni sampai habis. Assalamualaikum dan salam laka bersejarah. Apa khabar semua hari ni? Aku nak minta maaf sebab aku tahu video ni keluar lambat dari waktu yang sepatutnya. Hari tu tenaga aku drain habis. Aku terus tak larat nak bangun. Seminggu buat 3 video ni agak struggle lah untuk aku. So ada 3 bulan lebih lagi nak hadap rutin ni kita tengok lah macam mana dia punya pergi. Kalau ada minggu yang tiba-tiba satu video tak keluar tu kira halal lah eh. Tenaga aku dah tak boleh pergi jauh lagi dah ni. Mungkin sebab faktor umur lah. Kadang-kadang <laughs> aku aku terfikir kenapa lah aku tak start buat video ni dari awal 20-an dulu kan tahun 2013 2014 tenaga pun banyak lagi barulah boleh henyak sampai lunyai <laughs> dah lah panjang pula aku punya merepek ni aku just nak minta maaf je sebab video ni keluar lambat <laughs> Okay, hari ni aku nak cerita sejarah tamadun ni yang agak popular juga banyak filem-filem yang box office yang berlatar belakangkan masyarakat tamadun ni iaitu tamadun viking sebelum aku nak cerita lebih detail aku nak kurang faham dulu maksud istilah viking ni sebab maksud dia ada banyak version asal usul istilah viking ni tak dapat nak dikenal pasti dari mana tapi ada dua teori berkenaan asal usul istilah viking ni teori yang pertama viking berasal dari bahasa inggris kuno iaitu wic yang bermaksud kota perdagangan teori yang kedua pula dikatakan berasal daripada gabungan dua perkataan nos kuno iaitu vik yang bermaksud teluk atau anak sungai dan suffixing yang bermaksud asal atau kepunyaan jadi, viking ni adalah satu kata kerja yang sama maksud dengan perkataan creaking iaitu aktiviti di anak sungai macam aktiviti berkayak melalui anak sungai. Maka, diorang ni digelau viking disebabkan diorang selalu terlibat dengan aktiviti ni. Lepas tu, istilah viking ni dikaitkan dengan ekspedisi laut dan rompakan lanun yang merompak di pesisiran pantai Skandinavia, Kepulauan British dan negara Eropah yang lain sejak akhir abad ke-8 sampai abad ke-11. Dalam mitologi Norse pun, viking ni bermaksud pengembaraan di lautan dan Vikinger adalah terma untuk pelaut atau pahlawan yang terlibat dengan ekspedisi tersebut. Jadi, pada zaman tu, Viking ni adalah istilah yang bermaksud lanun. Bukannya nama untuk puak atau tamadun. Sebab apa? Ada satu kes rompakan dekat darat di mana orang Skandinavia yang rembat dan bawa lari kuda. Diorang ni tak pernah dipanggil sebagai Viking pun. Perkataan Viking ni lenyap masa zaman pertengahan atau medieval period. Disebabkan budaya Skandinavia telah dihabiskan hapuskan dekat England. Yang ini kejap lagi aku cerita. Dan terma viking ni diperkenalkan semula pada abad ke-18. Pada abad ke-20, istilah viking ni dikembangkan menjadi terma yang merujuk kepada keseluruhan orang Skandinavia. Seterusnya dianggap sebagai tamadun viking. Tapi ada juga kekeliruan berlaku di antara istilah viking dengan istilah variak, ras dengan Vinland. Sebab istilah ni digunakan untuk orang dari Skandinavia juga. Cuma dalam rekod bertulis, diorang ni tak pernah mengaku pun sebagai Viking. So, secara umumnya, sejarawan dunia menggunakan istilah Viking untuk masyarakat dari Skandinavia. Cuma korang jangan keliru pula bila ada orang sebut istilah lain bila cerita pasal orang Skandinavia. Sebab ada sesetengah tempat atau sesetengah individu akan menggunakan istilah lain yang diorang anggap berbeza dengan maksud Viking. Walaupun diorang gunakan istilah tu untuk merujuk kepada orang dari Skandinavia. Faham tak? Kalau kau tak faham, kau ulanglah part ni banyak kali sampai lah kau faham. <laughs> Untuk menambah lagi kefahaman korang kenapa istilah Viking ni jadi berbeza-beza, aku akan ceritakan sejarah dia orang. Macam yang aku cakap, orang Viking ni berasal dari bangsa yang menetap dekat Skandinavia. Kalau hari ni, wilayah Skandinavia ni dah jadi tiga negara yang merdeka iaitu Denmark, Norway dengan Sweden. Nenek moyang masyarakat Skandinavia ni adalah orang-orang Jerman -orang Utara yang berhijrah sekitar 2000 tahun sebelum zaman Viking. Masyarakat Skandinavia ni digelau sebagai Norseman yang bermaksud orang orang utara atau dalam bahasa Inggeris Northmen. Diorang ni cuma golongan petani, nelayan, pemburu dan pedagang macam masyarakat Eropah yang lain. Punca wujudnya kumpulan Viking ni disebabkan penduduk yang dah terlalu ramai. Tapi tanah pertanian makin terbatas. Benda ni jadi disebabkan generasi pertama masyarakat Skandinavia ni cuma fokus nak cari harta kekayaan je tapi tak luaskan tanah jajahan ni orang. Lepas tu pula, bangsawan Skandinavia ni selalunya ada ramai isteri. Jadi anak-anak diorang ni ramai gila lah. Dalam budaya Skandinavia, berapa ramai pun anak engkau, hanya anak sulung sahaja yang akan dapat hak untuk mewarisi harta warisan keluarga secara keseluruhan. Adik-beradik yang lain ni memang takkan dapat apa dan diorang kena cari harta diorang sendiri. Dah le tak dapat harta, tanah pun takde nak buat rumah ke, nak tanam pokok ke, apa lagi yang diorang nak buat. Jadi, anak-anak lelaki yang tak dapat harta pusaka ni bentuk satu kumpulan elit yang besar dan berbahaya. Target diorang untuk dapatkan harta harta kekayaan dan apa je yang diorang nak dengan apa cara sekalipun sama ada jadi penjajah dekat negeri sendiri atau merompak dekat negeri orang. Diorang ni pun start attack pantai Skandinavia sekitar tahun 400 Masihi dan pada ketika inilah kumpulan ni disebut sebagai Viking oleh orang tempatan Skandinavia. Lepas tu berlakulah banyak episod serangan orang Viking dekat Skandinavia dan pulau-pulau berdekatan. Kalau nak diikutkan masyarakat Skandinavia tak suka pun orang Viking ni sebab orang Viking ni dianggap dianggap penjenayah. Jadi, untuk menghalang serangan dari orang Viking, masyarakat Skandinavia tubuhkan angkatan pertahanan yang dikenali sebagai lidang. Tapi, peristiwa ini semua bukanlah permulaan kepada bangsa Viking. Diorang masih dianggap orang Skandinavia tapi penjenayah yang digelau Viking. Bila dah lama nak ngompak tempat sendiri, lepas tu dah ada askar pula. Diorang ni pun start buat hal dekat tempat orang. Serangan pertama orang Viking yang berjaya direkodkan berlaku pada tahun 789 Masihi di mana ada satu grup lelaki daripada Norway belayau datang ke Pulau Portland dekat daerah Dorset, England. Masa diorang sampai tu, pegawai diraja ingat yang diorang ni pedagang. So, pegawai tu minta diorang bayar cukai untuk barang dagangan diorang. Tapi, pegawai tu terus kena bunuh. Serangan yang kedua pula bertarik 8 Jun 793 Masihi, di mana orang Viking serang Pulau Lindisfarne atau dikenali sebagai Holy Island dekat pantai timur England. Masa tu, penduduk Holy Island ni yang kebanyakannya biarawan atau nak senang faham, Fadifadifan ada gereja Kristian lah. Ha. Diorang ni semua tengah busy dengan urusan masing-masing. Diorang langsung tak perasan ada kapal-kapal panjang yang makin dekat dengan pantai. Bila kapal-kapal ni mendarat je, keluar semua lelaki-lelaki yang muka garang pakai helmet bertanduk, bawa senjata pedang dengan kapak berlari ke arah gereja. Orang Viking ni bunuh semua biarawan yang dah cuak tengok diorang. Lepas tu diorang rampas semua emas, perak, piasan dan barang berharga yang lain yang ada dekat gereja tu. Lepas diorang dah rompak tu, diorang terus balik dekat Kat kapal dia orang dan belayau balik ke arah utara dan terus hilang. Kalau ikutkan pakar sejarah, peristiwa inilah yang menjadi titik mula kepada bangsa Viking. Selari dengan berakhirnya perkembangan Empire Jerman Utara. Start daripada situ, berlakulah pelbagai serangan orang Viking dekat sekitar Kepulauan British. Orang England punya takut dengan orang Viking ni sampai diorang ada majlis doa secara beramai-ramai untuk berdoa supaya dibebaskan dari serangan Norseman. Serangan orang Viking yang ganas dan bersistem ni menarik perhatian bangsa-bangsa lain dekat Eropah. Sampai orang Viking ni jadi terkenal dan disebut-sebut orang. Menurut pakar arkeologi Bjorn Meyer, orang Viking ni bukan orang barbar yang bodoh. Diorang ni tahu jenis dan ideologi tentera musuh yang diorang nak perang ni. Masa Viking ni mula berkembang ke selatan Perancis dan menyerang Andalusia, orang Viking ni dah praktikkan kekuatan ketenteraan dan strategi yang efektif. Lepas tu, Viking berkembang ke Laut Tengah di mana diorang serang Sicily dengan selatan Itali. Pada tahun 861 Masihi, ada beberapa cabang kumpulan Viking berhijrah ke Rusia sebab nak berdagang dengan orang Konstantinopel. Masa dekat Rusia ni, orang Viking secara beransur-ansur bercampur dengan bangsa Slav. Lepas tu, orang sama-sama membentuk negara Rusia. Yang ini korang boleh tengok video aku yang bertajuk Sejarah Negara Rusia. Diorang juga sama-sama belayau dekat Laut Hitam untuk berdagang dengan orang Timur dekat Laluan Sutera. Macam orang Samania dari Kerajaan Abasyah. Orang Viking jual bulu dengan benang dekat orang Samania. Orang Samania pula jual sutera dari China dekat orang Viking lepas tu ada satu masa ni orang Viking dengan orang Slav ni pergi attack sekitar Konstantinopel yang masa tu di bawah Empire Byzantine walaupun diorang tahu diorang tak boleh nak makan Konstantinopel ni Maharaja Byzantine pun bertindak pantas dengan bagi offer untuk upah orang Viking sebagai tentera upahan Sudahnya diorang ni dah tak nak jadi pedagang dah, jadi askar pula. Kumpulan tentera Viking di bawah Empire Byzantine yang paling terkenal di bawah pimpinan Harold Sigurdsson sebelum dia jadi Raja Norway dengan nama King Harald ketiga. Kebanyakan orang Viking yang bertempur bagi pihak Empire Byzantine ni terlibat dalam pertempuran Manzikert yang menentang Empire Seljuk pada tahun 1071 Masihi. Selain tu pada tahun 1000 Masihi, beberapa cabang kumpulan Viking menetap dekat utara Perancis dan diorang ni digelar sebagai orang Norman yang bermaksud orang utara juga. Punyalah kuat pengaruh diorang ni sampai wilayah tu dinamakan sebagai Normandy sampai hari ni. Orang Viking ada juga belayau dan buat penempatan dekat Iceland, Greenland dengan Canada. Cuma dekat Canada ni, diorang tak dapat nak bertahan lama sebab orang Inuit atau selalu kita panggil Eskimo ni terlampau kuat. Sekarang kau dah faham kan? Dari mana orang Viking ni datang lepas tu berkembang biak dekat pelbagai negara dekat Eropah ni. Sekarang aku nak cerita pasal kapal-kapal diorang. Sebab orang Viking ni selalu dikaitkan sebagai pahlawan yang power dekat laut. Kalau cerita laut, mesti ada kapal kan? Orang Viking ni sebenarnya guna je kapal-kapal yang orang biasa guna diorang tak ada pun kapal yang khusus walaupun diorang selalu dikaitkan dengan longship. Disebabkan diorang ni dari Skandinavia, orang Skandinavia banyak guna longship sebab tentera Skandinavia pun guna kapal yang sama. So, diorang pun belasah je lah guna kapal tu sebagai kapal diorang. Tak ada bukti berkenaan kapal Viking sebab tak ada tempat peminaan kapal atau kesan kapal Viking klasik dijumpai dekat mana-mana tempat yang ada orang Viking. Tapi sejarawan menganggap longship ni sebagai satu prestasi terbaik orang Viking dalam bidang teknologi perkapalan pada zaman tu. Kapal yang berbentuk ramping dan panjang yang digerakkan menggunakan layau atau dayung ni, memudahkan diorang nak belayau dekat laut atau nak masuk dekat dalam tasik atau sungai. So, habis cerita pasal kapal, tak banyak pun sampai situ je. Sekarang, aku nak cerita part yang mungkin korang tahu iaitu agama diorang. Orang Viking ni sembah banyak dewa Norseman dan dewa diorang ni ada dalam movie superhero Marvel. Kalau aku sebut nama-nama dewa yang diorang sembah ni, mesti korang kenal punya. First sekali, Odin, dewa kebijaksanaan dan perang dan pemimpin kepada semua dewa. Odin ni juga ada isteri yang bernama Frigga. Dan kita ada dewa yang paling famous sekali iaitu Thor, pembunuh raksasa. Thor ni adalah dewa petir, angin dan hujan. Lepas tu kita ada Frey, dewa cuaca, kedamaian dan kesuburan. Frey ni ada sedara perempuan iaitu Freya, dewi cinta, kecantikan dan penilik masa depan. Last sekali kita ada Hel atau selalu disebut sebagai Hela, dewa neraka dan alam gaib. Mitologi Norse ni juga dijadikan dasar untuk nama-nama hari dalam bahasa Inggeris dan beberapa bahasa yang lain. Contohnya Tuesday dari nama anak Odin Tiu. Wednesday dari nama gelaran Odin iaitu Woden. Thursday dari nama Thor dan Friday dari nama Friga. Dewa-dewa Viking ni dikatakan sama macam rakyat dia juga. Di mana dewa diorang ni dapatkan kekayaan dengan mencuri, merompak dan menipu. Selain tu diorang percaya yang Odin janjikan kedudukan dekat dalam dewan agung Valhalla untuk sesiapa yang gugur dengan berani dekat medan perang. Valhalla ni terletak dekat syurga diorang iaitu Asgard dan dekat dewan inilah diorang akan berpesta dan bertarung sesama sendiri sepuas hati diorang. Golongan bangsawan Viking ni biasanya dikuburkan dengan perahu atau dengan batu yang disusun macam bentuk perahu. Diorang akan tanam sekali makanan, senjata, perhiasan, binatang dan hamba yang dikorbankan. Cerita pasal agama dan kepercayaan ni aku nak share satu penemuan baru dan kajian dia masih dijalankan. Seorang ahli arkeologi bernama Anika Lassen dari Uppsala University cek pakaian persalinan pengebumian untuk bot lelaki dan wanita yang diambil dari kubur viking pada abad ke-9 dan ke-10. Kubur tu dijumpai dan digali dekat Birka dan Absala pada akhir abad ke-19 dan abad ke-20. Anika tertarik dengan pakaian persalinan tu sebab bahan yang digunakan tu berasal dari Asia Tengah Persia dengan China. Lepas tu dia nampak ada corak dekat pakaian tu tapi dia tak faham maksud corak tu. Sampailah dia teringat yang dia pernah tengok corak tu dekat Sepanyol. Corak tu ada dekat kain dari bangsa Morish. Barulah dia sedar yang corak tu sebenarnya bukan corak dari budaya Viking. Tapi corak tu adalah tulisan hot Arab Kufi kuno. Bila dia cek balik, dia jumpa dua perkataan Arab yang asyik berulang dalam kubur bangsa Viking. Lepas minta tolong seorang kawan dia daripada Iran, dia dapat tahu yang salah satu perkataan tu ialah Ali. Perkataan yang kedua tu, Anika pening juga nak tafsir kan? Bila dia cek dari semua sudut, barulah dia sedau yang perkataan tu rupanya nama Allah. Cuma perkataan tu ditulis dengan cara pantulan. Dia pun cek balik hampir seratus artifak Viking. Dia tengok setiap artifak tu ada tulis nama Allah sekurang-kurangnya 10 kali jadi dia pun terfikir, siapa yang dikebumikan dekat kubur viking ni adakah orang muslim yang sangat penting dalam tamadun viking? Anika Lassen mengatakan analisis DNA beberapa mayat tu menunjukkan yang diorang datang dari Persia, di mana wilayah tu memang dikuasai oleh pemerintah Islam. Sekarang ni tim Anika Lassen tengah bekerjasama dengan Jabatan Immunologi, Genetik dan Patologi dari Uppsala University untuk kesan asal-usul mayat yang pakai pakaian persalinan tu, Anika yakin akan jumpa lagi banyak tulisan Arab dan pengaruh Islam. Seterusnya membuktikan pengaruh Islam dalam tamadun Viking. Selain tu ada beberapa fakta menarik berkenaan tamadun Islam dan tamadun Viking yang ditulis dalam buku A Tale of Two Civilisations: The Viking and the Muslim Civilisation. Yang pertama ialah catatan sejarah daripada dua orang penjelajah Islam, Ahmad ibni Fadlan seorang penjelajah dan cendekiawan Islam menulis pasal pertemuan orang Islam dengan orang viking pada abad ke-10 catatan tu banyak menulis perkataan sakaliba yang bermaksud penduduk rambut perang dan berkulit bersih dari Eropah tengah timur dan timur laut Ahmad Ibni Fadlan juga mengatakan orang viking ni sebagai manusia dengan fizikal yang sempurna seorang lagi penjelajah dan ahli geologi Islam Ahmad Ibnu Rustah menulis kata pujian kepada bangsa viking yang tampan sentiasa rapi menjaga kebersihan pakaian dan menghias diri dengan emas orang viking juga dikatakan sentiasa berbuat baik antara satu sama lain protect orang yang lemah dan walaupun orang buat jahat dengan diorang, diorang akan balas dengan kebaikan. Selain tu orang Viking ni sangat menghormati tetamu. Di mana diorang akan sambut baik siapa je yang datang melawat dan diorang takkan biarkan ada siapa-siapa kacau atau cedera kan tetamu diorang perkataan Arab yang digunakan dalam catatan tu boleh dikatakan perkataan sanjungan tertinggi daripada orang Arab masa tu. Jadi Ahmad Ibn Rustah memang betul-betul puji orang Viking ni. Yang kedua, daripada pada abad ke-8 sampai abad ke-11. Viking dikenali sebagai penjelajah yang hebat sampai ke Eropah Barat dan Asia Tengah di mana kerajaan Islam yang berkuasa dekat kawasan ni. Dikatakan orang Viking jumpa pusat perdagangan yang jauh lebih tinggi daripada yang diharapkan bila diorang jumpa Empire Islam. Bahasa mudahnya diorang berharap boleh dapatlah telur dadau ke telur mata kebau ke. Tapi bila jumpa Empire Islam, diorang dapat KFC Family Bucket terus. Yang ketiga dalam perdagangan antara dua bangsa ni, mata wang Arab iaitu dirham digunakan untuk naik taraf ekonomi orang Viking. Mata wang ni diorang bawa untuk digunakan dekat Viking York England dengan Dublin Ireland pada abad ke-10 sampai abad ke-12. So, bila dah jadi mata wang dekat tempat asal, orang Viking pun mengembara ke timur untuk dapatkan dirham perak ni. Dalam catatan Al-Masudi, seorang pedagang Muslim, orang Islam nak sangat topi dan coat mantel yang diperbuat dari kulit rubah atau musang hitam sebab tu kira salah satu bulu binatang yang paling berharga pada masa tu. Jadi, orang Viking dapatkan dirham perak ni dengan jual barang-barang ni dekat pedagang Muslim. Yang keempat, dalam penulisan Omar Mubaidin mengatakan, orang Viking banyak serang negara Muslim dan Kristian dekat semenanjung Iberia. Sekarang dikenali sebagai Sepanyol dan Portugal. Ada satu komuniti Viking yang menetap dekat tenggara Sevilla Sepanyol yang memeluk agama Islam. Yang kelima, dalam satu kajian yang diterbitkan pada 23 Februari 2015, seorang ahli arkeologi mengkaji satu cincin dari mayat seorang wanita Viking yang dijumpai dalam kubur pada abad ke-9, cincin perak berhias batu ungu tu dah dijumpai pada akhir abad ke-19 lagi. Cuma baru sekarang dapat dikenal pasti maklumat pasal cincin tu mungkin sebab teknologi masa jumpa tu tak power lagi macam sekarang So, dekat cincin tu ada ukiran huruf Arab yang bermaksud untuk atau kepada Allah. Sayangnya jasad wanita Viking tu dah busuk jadi ahli arkeologi susah nak pastikan kepercayaan atau bangsa wanita tu. Ada kemungkinan yang cincin tu peninggalan perang atau hadiah boleh jadi juga cincin tu persalinan tradisional diorang. Mungkin sebab wanita tu beragama Islam. Ah, tapi tak dapat nak dipastikan lagi lah. Cincin tu masih lagi disimpan dekat Museum Sejarah Sweden dekat Stockholm. Fasa pengakhiran zaman Viking ni, diorang berjaya menghasilkan beberapa negara baru. Diorang ni asalnya orang asing yang datang berhijrah. Last sekali berasimilasi dengan budaya dan agama tempatan dekat tempat diorang menetap tu. Contohnya, seorang ketua suku bangsa Viking iaitu Rollo, pemerintah pertama Normandy, tukau agama jadi Katolik. Salah seorang keturunan Rollo ni ialah William, Duke of Normandy bertempur dengan tentera keturunan Anglo-Saxon yang diketuai oleh King Harold Godwinson pada tahun 1066 Masihi. Pertempuran tu dikenali sebagai Battle of Hastings dan akhirnya William menang. William jadi pemerintah England yang pertama dari keturunan Norman. William terus buang semua pengaruh orang Skandinavia dekat England dan dia gantikan dengan sistem yang baru merangkumi sistem pemerintahan, pemilikan tanah dan ekonomi yang ambil daripada Perancis sebab William ni dibesarkan dekat Normandy jadi dengan kekalahan King Harold Godwinson sejarawan menandakan peristiwa ni sebagai berakhirnya zaman Viking pada abad ke-11 pula kerajaan-kerajaan Viking di Skandinavia dah berubah jadi negara-negara yang merdeka secara keseluruhan Viking ni bukannya satu tamadun tapi satu istilah yang diberikan pada kumpulan penjenayah dari Skandinavia bila dah kena halau orang Viking ni pergi berhijrah dekat tempat baru tapi sifat dia orang berbeza mengikut tempat ada tempat, diorang dikenali sebagai lanun dan perompak. Ada tempat yang lain pula, diorang dikenali sebagai pedagang dan orang yang baik. Senang cerita yang mana kumpulan memang nak cari duit, nak jadi penduduk tetap. Diorang meniaga. Diorang buat baik dengan orang tempatan. Lepas tu, diorang berasimilasi dengan orang tempatan dan buat negara baru macam Rusia dan Normandy. Tapi ada juga pedagang Viking ni yang give up meniaga dan jadi askar upahan. Mungkin dia rasa meniaga tu susah now agaknya. Yang jenis malas nak berusaha ni, ah, jadilah perompak dengan lanun. Tak pun diorang bertempur dengan orang tempatan untuk pegang tahta dekat tanah asing. Persamaan dalam semua jenis kumpulan ni ialah semuanya datang dari Skandinavia. Sebab tu sejarawan moden simpulkan yang Viking ni adalah bangsa dari kerajaan Skandinavia. Tiga abad sejarah zaman Viking ni jelas menunjukkan yang bangsa Viking ni bukanlah bangsa barbar yang suka serang orang guna pedang dengan kapak je. Diorang boleh je beradaptasi dengan tempat baru. Seterusnya membuktikan diorang pandai juga dalam politik. So sampai situ je lah cerita aku untuk hari ini berkenaan tamadun Viking. Aku pun dah penat dah ni, dah tak larat dah. Kalau korang ada pendapat yang korang nak cakap atau ada benda yang korang nak tambah atau betulkan korang boleh tulis dalam ruangan komen dekat bawah. Aku nak minta maaf andai kata aku ada terkasau bahasa ataupun ada tersalah fakta ataupun penyampaian aku kurang bagus. Terima kasih sebab sudi dengar cerita aku hari ini dan kalau korang nak bagi hadiah, korang boleh tekan button super thanks dekat bawah video ni. Semoga kita berjumpa lagi dalam video yang seterusnya. Assalamualaikum dan salam di Melaka bersejarah